د. حجي صحصان محمد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد. كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslimin muslimat yang dimulik Allah sekalian Sila lihat pada ayat ke-16, 17, 18 dan 19 dari Surah Luqman Bagi kalian yang memiliki tafsir bin Qasir Terum buka pada jilid yang ke-7, muka surat 278 A'udhu billahi Ya bunaya innaha in takum ithqala min khardalin Fatakum fi sakhra Fatakum fi sakhratin au fi samawati au fi ardi ati Allah Inna Allah latifun khabir Ya bunaya aqimis salat wa amur bil an ha anil munkar Wasbir على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تسعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرخا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغض من صوتك إن أنكر الأسوات لصوت الحمير صدق الله العظيم وهي أنا سموني أنجيك أدرس هاتو باتان سبسار بيجي ساوي دمرادير باتو بلانين أتودي بومي الله كملا تانكا مبالا سينيا سموني الله ما هلو ما وهي أنا salat dan suruhlah manusia mengerjakan yang baik dan cegahlah mereka dari perbuatan yang mungkar dan bersabarlah terhadap apa yang menimpamu sungguhnya yang demikian itu termasuk hal-hal yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan janganlah memalingkan muka dari manusia kerana sombong dan janganlah engkau berjalan di muka bumi dengan angkuh sungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong dan membanggakan diri dan sederhanalah kamu dalam berjalan dan lunakkanlah suaramu sungguhnya seburuk-buruk suara adalah suara keledai dalam kisah Luqman ini kita dapat lihat bagaimana Luqman melanjutkan nasihatnya kepada anak nasihat yang dapat menjamin kesinambungan tauhid dan kehadiran Allah SWT dalam hati si anak. Di sini, Luqman memanggilnya dengan panggilan yang paling mesra. Menampakkan anak ni pada usia untuk membuat keputusan dalam hidup. Anak-anak ni seperti kata-kata para hukama, La'ibuhum saba'an, wa'adibuhum saba'an, wa'sahibuhum saba'an. Mainlah dengan anak-anak. Waktu usia mereka bawah tujuh tahun, lapan tahun ke lima belas, beri kepada mereka ni adab. Nanti lima belas ke atas, anak-anak sudah pun akil balik, maka bersahabatlah dengan mereka. Peringkat ini yang memerlukan satu panggilan seolah-olah macam penjenamaan semula lah kepada anak-anak ni manggil dengan nama yang terbaik Di engkau kau merhatikan dirimu Membentengkan dirimu daripada perbuatan keji dan mungkar Anjurkan pula kepada orang lain untuk melakukan perkara yang serupa Maka perintahkanlah baik-baik Siapapun yang mampu engkau ajak dakwah dan seru itu untuk mengerjakan perkara makruf Dan cegah mereka pada perkara yang mungkar Memanglah engkau akan mengalami banyak tangan Dan rintangan dalam menjalankan perintah Allah SWT Ini dapat kita lihat bila Allah SWT menyebut di atas lisan Luqman Ya bunaya aqimus salah cawak murid ma'ruf Wa an ha anha'anil mungkar Wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmil umur azam ini kalau kita lihat dalam bahasa Arab dia juga merujuk kepada ma'azumat. macam kita sebut dalam bahasa Arab lah akli fin nahar dia sebut bahasa Arab kalau sebut aklun itu, dia merupakan masdar tapi masdar di sini merujuk kepada isim maf'ul iaitu ma'kuli fin nahar maka azam ini juga disebut sebagai hazam azam dengan hazm bahasa Arab ni dia sudut iklab perkataan ni pemilihan perkataan kadang-kadang berubah membawa maksud yang sama azam dengan hazam kalau sebut zul azmi nama orang itu memiliki azam kalau Zul Hazmi orang memiliki ketegasan ada yang mengatakan bahawa makna keduanya adalah sama walaupun penyebutannya ini ha yang tu'ain ada pula yang mengatakan bahawa makna rumah mukhtalif wa fi ikhtilafihima wajahani ada yang mengatakan hazam ini merujuk pada Hazar manakala perkataan azam merujuk pada kuwah yang disebut ulul azmi itu maknanya nabi-nabi yang memiliki pangkat lebih tinggi daripada yang lain kerana mereka mengalami tekanan dan juga keingkaran kaumnya yang lebih daripada nabi-nabi yang lain adalah satu mathal mathal ini macam perumpamaan Al-Quran kita belajar surat surah Al-Ankabut yang lalu contohnya ni mathal Arabi la khaira fi azmin bi ghairi hazmin tak ada guna lah kalau keazaman itu tidak disertai dengan tekad ataupun plan bagaimana melaksanakannya sama ada azam ataupun hazam ini merujuk kepada apa tindak balas yang akan kita terima bila kita mengajak manusia kepada kebaikan dan telah saya huraikan pada kuliah yang lalu sebutan Al-Imam Fakruni Razi dan tafsirnya yang terkemuka itu tafsir Al-Kabir bahasanya takhil ataupun kelayakan untuk melakukan kerja-kerja mengajak manusia kepada kebaikan ini dia memerlukan satu ketahanan kan itu Allah menyatakan wasbir Alama ma asabak selepas kita melakukan amalan yang merujuk kepada ikmalun nafsi kita perlu melakukan kerja-kerja yang dipanggil sebagai takmilul ghairi menyempurnakan diri diikuti dengan usaha kita untuk menyempurnakan orang lain kerana sifat Islam ni adalah berdakwah bukan Islam ni duduk seorang diri dan tidak menegur perkara-perkara mungkar berlaku dan sudah tentulah teguran kepada perkara kemungkaran ni bergantung sangat kepada tahap atau skala keimanan masing-masing ada orang YouTube berani seperti Ibn Abi Zaid yang pernah saya ceritakan di Madinah menegur khalifah pada masa itu dengan tegasnya tapi ada yang menegur dengan cara hikmah seperti juga Imam Malik yang terkemuka itu kadang-kadang nak menjalankan kerja seperti ini perlu pada doa tuan-tuan sebab tu ada doa yang Nabi anjurkan kalau kita mengalami tekanan nak mengajak manusia kepada kebaikan selalulah berdoa dengan doa ni tuan-tuan doa ni boleh tuan-tuan lihat dalam kitab Azkarul Azkar oleh Al Imam Asyuti boleh tuan-tuan dapatkan di IKIM Shop ni iaitu Azkarul Askar ni ringkasan kepada Al Askar oleh Imam Nawawi kedua-dua ni ulama besar Mazhab Syafi'i Al-Imam melihat kitab al askar itu penting untuk dibaca tapi dia mengandungi terlalu banyak doa mungkin bagi segelintir manusia tak mampu untuk menghayatinya maka Al-Imam Asyuti telah mengambil inisiatif untuk meningkaskan askar menamakannya sebagai askar bul askar tak doa yang Nabi anjurkan kalau kita mengalami tekanan seperti itu iaitu dengan menyebutkan ya hayu ya qayyum bi rahmatika astaghif hadis ini merupakan hadis sahih riwayat Tirmizi ya hayu ya qayyum Tuhan yang maha agung yang menetapkan segala dalam kehidupan ini mengikut ...hendaknya, tak ada siapa pun pengaruhinya bi rahmatika astaghis dengan rahmatmu aku meminta bantuan begitu juga ada doa nabi kita sallallahu yang serupa lebih kurang ketika baginda diusir keluar dari taif allahumma rahmataka arju fala takinni ila nafsi tarfat ain wa aslih li sya'ni kullah la ilaha illa anta allahumma rahmataka arju fala takinni ila nafsi tarfat ain wa aslih li sya'ni kullah la ilaha illa anta ya allah rahmatmu yang aku dambakan yang aku harapkan janganlah kau biarkan aku mentadbir diriku sendiri tanpa bimbingan daripada panduan daripada walaupun sekelip mata kebaikilah keadaanku kesemuanya sekali, tiada Tuhan yang berhak disembah dengan sebenar-benarnya melainkan engkau. Ini doa yang patut kita baca, seperti dianjurkan bila kita menjalankan satu tanggungjawab dalam menyampaikan kebaikan. Saya tertarik dengan satu kisah yang dikemukakan dalam kisah para salafus salih, sajalah untuk bawa tuan-tuan, bahawa dalam kerja-kerja yang kita sampaikan ni, kadang-kadang ada tentangan yang kita alami tuan-tuan kenal tak seorang ulama' terkemuka yang beliau ni merupakan seorang guru kepada ramai para lugawiyin pada zamannya bahkan Sibawi yang selalu saya bawakan kisahnya pun belajar dengan beliau ni. namanya Khalil bin Ahmad Al-Farahidi ni alimam Khalil bin Ahmad Al-Farahidi ni beliau ni merupakan seorang tokoh ulama di Basrah terkenal dengan alimnya zuhudnya cerdasnya bahkan ada yang mengatakan beliau ni merupakan yang paling genius pada zamannya beliau ni pernah berdoa dekat Kaabah ni Kaabah merupakan spot yang penting lah untuk kita pergi ketika melakukan umrah ataupun haji berdoa di situ antara tempat-tempat mustajab doa ni maka Khalil berdoa di hadapan Kaabah kepada Allah SWT supaya memberi kepadanya satu ilmu yang tidak ada pada orang lain. Maka Allah SWT telah pun menyempurnakan hajatnya. yaitulah bila dia pulang ke Basrah, dia dapat ilham untuk buat satu ilmu namanya Arud. Kalau kita belajar bahasa Arab, belajar bab syair, ada bab namanya Al-Arud. Iaitu kita mengkaji kafiahnya, kita mengkaji syair itu sama ada di Lamiah ke Nunia ke penghujungnya. Masya Allah, ilmu yang cukup sempurna dicipta oleh Khalil ini, beliau telah pun mengkaji syair-syair Arab ini sehingga rupa-rupanya syair ni memiliki wazannya tersendiri, acuannya, pemilihan perkataannya, darurat syariahnya. Bagaimana kita belajar rentak dan riahnya, Bagaimana kita belajar Rentak dan juga uh, Rhythm yang Digunakan untuk Gubahan syair-syair Arab ni Ni yang kita kaji Yang kita belajar Dekat fakulti bahasa Mana-mana universiti Yang kita belajar Bahasa Arab Kita akan bertemulah Subjek namanya Arut ini. Jadi Bila mencipta ilmu ni kali pernah Disangka sebagai orang gila Ni saya nak bawa tuan-tuan Bagaimana Membawa kepada kebaikan Mengajak kepada Perkara-perkara yang Bercanggah dengan Kehendak dan juga Arus perdana Ia akan mengundang Orang menuduh kita Sebagai orang gila pun ada Ni dia dalam ayat Inna azmil umur perkara-perkara yang kamu wajak kepada kebaikan satu benda yang baik untuk manusia selalu disalah tanggap pada minggu awalnya jadi Khalid bin Ahmad ni bila beliau mencipta ilmu arut ini dia menghabiskan masanya berjam-jam untuk mengkaji menganalisis dan juga berfikir sehari menetapkan sebuah bekas mengetuknya dengan kayu sambil memikirkan rentak syek-syek yang Arab. melihat perilakunya itu adik beliau sendiri menyangkakan Khalid telah pun ditimpa penyakit gila lalu beliau ni telah berusaha untuk membawa datang doktor ke rumahnya bagi merawat penyakit gila yang menimpa si abang padahal abang ni seorang yang salih ahli tafsir ahli hadis ini tuan-tuan lau ma taqulu la azartani walau kuntu araftu ma qulta la azaltuka walakin jahilta maqalati fa azaltani wa araftu annaka jahilun fa azartuka ni kata-kata ni indah tuan disebut dari Imam Safadi dalam kitabnya Al Wafi bil Wafayat bahawa kalau aku faham apa yang aku buat ni tentu kau akan maafkan aku tapi engkau jahil tak ada apa yang aku cakap ni maka engkau menghukum aku kalau aku tahu aku faham bahawa apa yang kau cakap ni merupakan keluar daripada hatimu maka aku tentu akan menghukum kau tapi aku tahu kau ni jahil maka aku maafkan kau cantiklah tuan-tuan kata-kata ni saja saya bawa Kerana manusia ni dia suka kepada benda yang pada dia merupakan satu kelihatan dia tak mau cabar minda dia kepada satu benda yang baik kerana benda yang baik ni biasanya memerlukan kepada satu mujahadah memerlukan kepada satu tanggungjawab memerlukan komitmen maka ramai orang bila sampai ke tahap ini mereka akan menolak kerana umat Islam kita dahulu ni minda mereka maju kerana mereka memiliki satu kekuatan iaitu mencabar minda mereka sendiri tuan-tuan tahu kan tanpa Ibn Khaldun takkan ada ilmu sosiologi tanpa Ibn Sina tidak akan ada ilmu kedoktoran ilmu psikologi juga dibawa oleh Ibn Sina bahkan tokoh-tokoh pemikir -tokoh barat pada ini kalau mereka tidak mempelajari falsafah Ibn Rushd dunia barat pada hari ini tidak akan menjadi satu bangsa yang moden seperti sekarang ini kebebasan berfikir membuatkan ulama Islam menjadi peneraju ilmu dan teknologi zaman silam kerana tanggungjawab menasihati dan mendengar nasihat ini tidak dipakai oleh sebahagian daripada umat Islam maka inilah yang menatijahkan umat Islam menjadi umat terkebelakang kerana minda mereka ni minda taklid ta asuh dan juga perkawaman mereka ni dah hilang kreativiti kerana minda telah tertutup suka kepada benda yang bersifat jumud dan memusuhi perkara-perkara baru yang mengajak pada perubahan jadi bagi mereka perubahan ni musuh yang paling menakutkan mereka telah berada pada complacent comfort zone yang mana uh, sukar untuk mengajak mereka kepada satu angin perubahan tuan-tuan tahu tak Imam Ghazali yang tuan-tuan sebut selalu yang kita ikuti pandangannya dia sebut tasawuf dalam banyak perkara Imam Ghazali ni sendiri pernah dituduh sesat dan kafir kerana sebahagian pandangan beliau ni menyalahi pegangan akidah orang pada zaman padahal beliau ni terkenal sebagai seorang yang kuat mempertahankan Islam sehingga membawa kitabnya yang dihasilkan itu dinamakan sebagai Ihya Umidin menghidupkan semula ilmu-ilmu kefahaman beragama dan akhirnya beliau dikelas sebagai hujatul Islam pembela Islam sebenarnya Imam Ghazali ketika bagi respon itu nak cerita kepada tuan-tuan betapa kerja-kerja amar Ma'ruf Nahi mungkar ni dia merangkumi berbagai-bagai spektrum maka mengundang manusia untuk membenci dan juga menyerang menuduh dan sebagainya ketika Imam Ghazali dituduh respon beliau atas tuduhan itu mengatakan bahawa sungguh hina seorang yang tidak pernah didengki dan juga dituduh. Sungguh kecil orang yang tidak pernah dilabel sebagai sesat dan kafir. Tuduhan orang jahil hanya menunjukkan kepada kebesaran pihak yang tertuduh sebenarnya. Jadi sebab kita dapat lihat tokoh yang saya bawakan tadi yang Imam Khalil bin Ahmad Al-Farahidi itu juga Imam Al-Ghazali. Tidak gila mereka ni tidak sesat. Tapi kerja mereka ni kalau lihat akal yang Allah beri kepada mereka mereka garap dengan bersungguh-sungguh menjana pemikiran yang berbeza daripada orang lain mengajak mereka untuk fikir dengan cara baru pada zaman mereka. Oleh kerana ter terlalu laju maka buah fikiran ni memecahkan tradisi yang menjadi norma pada masa itu jadi kelajuan ni memang selalu memecahkan satu kebuntuan yang ada dalam masyarakat jadi bagi manusia yang nakkan kebaikan kita ni merupakan ejen perubahan jiwa orang yang berdaya maju ni dia tidak suka pada cara lama dia mencari-cari satu benda yang baru dengan kata lain orang seperti ni merupakan orang kreatif janganlah kita bunuh kreativiti dengan minda jumud yang tercermin dalam taksub kepada seseorang ataupun satu golongan ataupun satu pemikiran usahalah kita ni, bila baca ayat ni berkaitan Luqman ni, pesannya, begitu mendalam sebenarnya, iaitu berusaha untuk mengaktifkan minda, jangan takut bila kita berbeza daripada orang lain, jangan gentar dengan tuduhan, jadi berusahalah untuk sentiasa melakukan aktiviti yang akan menerajui satu bentuk perubahan saya bawa kisah ni bagi menunjukkan bagaimana maksud daripada yang dikehendaki oleh Allah di sini Wallahu'alam, inna dhalika min azmil umur, bahawasanya, kau bila nak menyempurnakan orang lain, di bawah bab takmil ghair ini, seperti kata Imam Fakhruddin Razi, kamu akan menemui menemui satu kebuntuan dan kebuntuan itu kamu mesti pecahkan kerana sifat orang beriman ni kita dapat lihat bila Allah menyatakan dalam surah Ali Imran ayat 14 a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulai humul muflihun hendaklah ada golongan yang mengajak kepada kebaikan menyeru pada ma'ruf mencegah pada mungkar, maka mereka itulah orang yang dapat kebaikan yang berjaya banyak lagi perkara yang nak kongsi dengan tuan-tuan daripada kisah Luqman ini bila kita lihat di bawah konsep yang telah kita pelajari bahawasanya ini wahdatul maudhu' wahdatul maudhu' bermerti bagaimana manhaj Quran ini seperti kata Syekh Abdul Rahman Abdul Nakal Maidani masih lagi menjurus kepada minan akidah sebenarnya walaupun perbincangan yang sudah mencapai kepada berbagai perkara tentang minan akhlak solat mengamal makruf dan juga mencegah kemungkaran ini semua masih lagi maudhu' dia ya haula maudhu' ini maksud sebagai ni maudhu' as-sura al-Qur'aniyah manhaj syajari bahawa dia merupakan satu manhaj pokok pokok yang berdiri kukuh di hadapan kita itu cabangnya, rantingnya, Tahunnya, tapi semuanya menjurus kepada akidah juga awal dan akhirnya insyaAllah kita akan lihat lagi beberapa contoh yang lain berkaitan dengan ayat ini dalam kuliah akan datang tentu tuan-tuan pernah dengar kisah seorang ulama' terkemuka bernama Hasan Basri ketika beliau menegur seorang muda berkaitan dengan isu ini insyaAllah kita akan lanjutkan perkara yang kuliah akan datang Wallahu'alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin wa barakallahu Wassalamu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh